Perjanjian konsesi Express Rail Link Sdn Bhd ERL bagi perkhidmatan KLIA Express dan KLIA Transit dilanjutkan dari 2029 hingga 2059. Menteri Pengangkutan Anthony Lok menjelaskan pelanjutan selama 30 tahun itu membolehkan ERL menentukan kadar tambang berdasarkan pertimbangan pasaran bermula hari ini. Mulai tahun 2029, kerajaan juga tidak lagi membayar apa-apa bayaran charge atau fee dari sumber pendapatan charge perkhidmatan penumpang kepada pihak ERL. Ini sudah tentu meringankan beban kewangan kerajaan. Sekiranya ERL ini mencapai keuntungan dalam satu threshold tertentu, maka kerajaan akan mendapat 30% daripada keuntungan itu. Selaku Menteri Pengangkutan. Beliau menghadiri majlis menandatangani perjanjian konsesi tambahan antara Kerajaan Malaysia dan ERL Sdn Bhd.